Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum and hi everyone. Okay, today we still continue with chapter 2 carbon compound, but we are going to learn new subtopic 2.3 chemical properties and interconversion of carbon compound between homologous series. Okay our learning standard today are pupils are able to 2.3.1 describe the chemical properties of each homologous series through activities but for this video we just focus for the alkane okay Alkene, as you know, homologous series, we have 6 homologous series, right? Alkene, alkene, alkyne, alcohol, carboxylic acid and ester. But for this video, we just focus for the uh, alkene, chemical properties for the alkene. Okay, so what's the chemical properties for this alkane? Okay, for the previous lesson, we already learned about physical properties, right? Okay, so siapa lagi yang belum lagi tengok physical properties? Ah, uh, scroll balik video teacher berkaitan dengan physical properties. So, hari ini kita akan sambung kepada chemical properties. Berbeza lah. Physical properties, sifat physical. This one is chemical properties, sifat kimia. Okay, so apakah sifat kimia bagi alkin? Okay, look at here. For the alkene, okay, chemical properties for the alkene. Each homologous series has a functional group that is different from other homologous series. Okay, as you know, setiap homologous series mempunyai kumpulan berfungsi yang berbeza. Ah betul tak? Ingat lagi? Okey. Kumpulan berfungsi untuk setiap homologous series adalah berbeza. Okey. The functional group determine the chemical properties of a homologous series. So, apa yang menentukan sifat kimia bagi sesuatu homologous series tersebut? Yang, ditentu, yang menentukannya adalah uh, kumpulan berfungsi ataupun functional group functional group yang menentukan sifat kimia bagi sesuatu siri homologs. Okey, so kita ingat balik apakah functional group bagi setiap homologous series. Okey, for the alkene. Okey, for the alkene, it has a single bond. Okey, for the alkene, it has a single bond. Okey, for the alkene. Okey, for the alkene, we have a double bond. Okay, and then for the alkyne. Okay, alkyne, we have a triple bond. Okay, and then for the alcohol. For the alcohol, we have hydroxyl. Okay, and then for the carboxylic acid, we have carboxyl. Okay, and then for the ester, we have carboxylic. Okay, we have carboxylic. Okay, so this is a... Uh, functional group for each homologous series. Okay, but today we just focus for the alkene. Okay, and then look at back here. Okay, alkene are saturated hydrocarbon that only have a single covalent bond between C-C and C-H. Okay, so alkene mempunyai uh, ikatan tunggal antara C dan C. This one antara C dan C dan juga antara C dan H. Antara C dan H. Okay, so alkene are unreactive because the strong C-C and C-H bond can only be broken by a large amount of energy. So ini menyebabkan alkene tidak reaktif. Okey, alkene tidak reaktif. Kenapa? Sebab dia mempunyai ikatan yang kuat antara C dan C dan juga antara C dengan H. So, dia memerlukan tenaga yang banyak untuk mengatasi daya yang kuat itu. Tetapi, ha, even though alkene do not react with most chemical substance, they undergo two type of reaction. Okay, walaupun alkin tidak bertindak balas dengan kebanyakan bahan kimia, tetapi alkin akan mengalami dua jenis tindak balas. Okay, iaitu yang pertama tindak balas combustion. Okay, dan yang kedua adalah tindak balas substitution. Okay, tindak balas combustion adalah tindak balas pembakaran. Okay, manakala tindak balas substitution adalah tindak balas penukar gantian. Ha, ah, apa tu cikgu tindak nak balas tersebut? Okey, nanti kita akan tengok satu per satu. Okey, for the first one, kita tengok dulu combustion reaction. Okey, apakah tindak balas combustion bagi alkene? Okey, kita tengok tindak balas pembakaran bagi alkene. Okay, yang pertama kita tengok dulu untuk pembakaran yang lengkap. Okey, dan kita ada yang kedua adalah tindak balas pembakaran yang tidak lengkap. Okey, this one is completely combustion in excess oxygen and then this one is incomplete combustion reaction for the alkane. Okey, kita tengok dulu tindak balas pembakaran yang lengkap. Okay, alkane burns completely in excess oxygen, releasing carbon dioxide and water. Okay, so alkin apabila bertindak balas dengan oksigen ataupun mengalami tindak balas pembakaran yang lengkap, dia mesti akan membebaskan gas karbon dioksida dan juga air. Okay, so cikgu tulis kat sini, cikgu tulis kat sini alkin. Okay, when react with oxygen, will produce carbon dioxide and water. Will produce carbon dioxide and water. Okay, this one kamu wajib ingat. Okay, yang ni kamu wajib ingat. Okey, apa-apa alkin, okey, apa-apa alkin bertindak balas dengan oksigen dalam pembakaran yang lengkap mesti akan menghasilkan karbon dioksida dan juga air. Yang ni wajib. Mesti akan menghasilkan karbon dioksida dan juga air. So kalau soalan tu nyatakan bahawa alkin mengalami tindak balas pembakaran yang lengkap, Okey, mesti. Mesti bertindak balas dengan oksigen. Bila sebut sahaja pembakaran bermaksud bertindak balas dengan oksigen. Boleh? Okey. So, contoh kita ada. For example, complete combustion for the methane. CH4. Okey, in excess oxygen. Uh, Okey, kita akan dapat methane bertindak balas dengan oksigen. Nah, ha, nampak? Mesti tambah O2 bila pembakarannya mesti tambah O2. Ini apa hasilnya? Mesti karbon dioksida dan juga air. Mesti karbon dioksida dan juga air. So, bila kita tulis persamaan, okey bila kita tulis persamaan CH4 tambah oksigen menghasilkan karbon dioksida dan juga air. Ha, okey. Kalau soalan macam ni, kemungkinan besar kamu dah dapat satu markah kat sini. Okey, tapi bagaimana nak dapat markah yang seterusnya? Persamaan ini mestilah seimbang. Persamaan ni wajib kena seimbang. So, macam mana nak seimbang tu je? Nampak macam susah je. Okey, kita ada formula. Cara nak seimbangkan persamaan ini dengan mudah. Okay, so kamu just follow this step. Okay, langkah pertama, okay, kamu ingat formula C, H, O ke okay, apa ni CHO ingat kalau nak seimbangkan persamaan untuk combustion kamu ingat formula CHO so bagaimana nak guna formula ini okey kamu tengok C yang pertama ni okey pertama kamu kena balance C seimbangkan C okey balance C tetapi kita kena tengok sebelah reactant okey tengok sebelah reactant Ah ha, reactant mana satu teacher okey so sebelah ini adalah reactant Okey, manakala sebelah sini adalah produk. Sini adalah produk. So, kita tengok C sebelah reaktan. Okey, macam mana nak tengok? Okey, macam mana kita nak tengok C sebelah reaktan? Okey, so kat sini kita dapati C ada satu. Okey, bilangan C kat sini ada satu. So, kita tengok sebelah reaktan dulu. Jangan tengok lagi sebelah produk. Baru kita tengok kepada sebelah produk. Okey, C kat sini pun ada satu. Ha, C kat sini ada satu and then C kat sini pun ada satu. C sebelah reactant ada 1, C sebelah produk pun ada 1. okay, so that's means C telah pun seimbang. okay, so tak perlu buat apa-apa. okay, and then langkah kedua kita balancekan H. Okay, ni yang pertama, ni yang kedua. okay, langkah kedua kita balancekan H. Okay, juga tengok sebelah reactant. okay, juga kita tengok sebelah reactant. Okay, bila kita tengok sebelah reactant, okay, kita tengok sebelah reactant, H pada reactant ada 4. okay. Manakala H sebelah produk ada dua sahaja. So kita nak letak berapa kat depan tau? No? Okay, kita kena letakkan dua. dua. Okay, kita letakkan dua sebelah H. Kenapa? Sebab bila dua darab dua kita akan dapat empat. Okay, so H sebelah reaktan ada empat. Sebelah produk juga bila dua darab dua juga kita akan dapat empat. Okay, so H kita telah pun seimbang. Dapat? Okay, and then the last one, barulah kita seimbangkan O. Baru kita balance O. Okay, bila kita nak balance O, kita tengok sebelah produk. Bila kita nak balancekan O, kita tengok sebelah produk. Okay, langkah ketiga, kita balancekan O. Tapi untuk O, kita tengok sebelah produk. Okay, sekarang ni kita tengok O sebelah produk ada berapa. Okay, o kat sini ada satu kan? Eh? Okey, O oh, kat sini ada satu tapi kamu jangan lupa untuk darabkan dengan dua yang kat depan ni. Okey, kalau dia tak tulis apa-apa kat sini bermaksud sini adalah satu. Okey, so dua darab dengan satu kita dapati ada dua. Okey, kemudian ha, jangan lupa O oh, yang kat sini. Okey, O oh, kat sini juga ada dua. So kita tambahkan dua. Kita dapati O oh, ada empat sebelah produk. Okey, so O oh, sebelah produk ada empat. Baru kita tengok sebelah reactant. Okey, sebelah reactant, O oh, kat sebelah reactant ada 2. Okey, O oh, sebelah reactant ada 2. So nak letak berapa untuk dapat 4? Ha, kita letakkan 2. Okey, 2 darab 2 so kita akan dapat juga O adalah 4. Ha, so, seimbanglah kita punya persamaan. C dah seimbang, H dah seimbang dan O juga telah pun seimbang. So, jangan lupa ingat bila kita nak seimbangkan tindak balas combustion, kita gunakan formula C-H-O. C-H-O. Balanskan C, tengok reactant. Balanskan H, tengok reactant. Balanskan O, tengok dulu sebelah produk. Okay, dapat? Okay, now kita tengok contoh yang kedua. Ha, okay, teacher tak, tak puas hati lagi ni. Okay, kita tengok contoh yang kedua. Okay, let's say kita ada C3. Uh, 3. Okay, C3H berapa? 3 darab 2, 6 tambah 2, 8. Okay, and then mengalami tindak balas pembakaran yang lengkap. So, that's mean tambah oksigen. Remember that? Okay, and then hasilnya mesti wajib karbon dioksida dan juga air. Okey, karbon dioksida and water. Okey, dah tulis macam ni. Ha, InsyaAllah dah dapat satu markah. Okey, now kita nak markah penuh. Okey, kita nak buat apa? Mesti balance the equation. Should be balance the equation. Teacher, macam mana nak balance equation? Ingat balik tadi. Okey, macam mana kita nak balancekan equation? Kita gunakan formula CHO. CHO. So, yang ni ni kamu kena tulis banyak kali supaya kamu boleh ingat. CHO. Gunakan formula CHO. Okay, for the first one, kita tengok C sebelah uh, reactant. Okay, kita seimbangkan C. Kita tengok sebelah mana? Kita tengok sebelah reactant. Okay, kita tengok sebelah reactant. So, bila kita tengok sebelah reactant, C ada tiga. Okay, C ada tiga. Sedangkan sebelah produk C-nya ada satu sahaja. Okay, C this one ada tiga. C sebelah produk ada satu. So nak letak berapa? Kita kenalah letak tiga kat sini. Okay, so barulah kita dapat persamaan yang seimbang. So sekarang C kita telah pun jadi tiga. Okay, so seimbang. Okay, and then kita tengok pula H. Okay, kita tengok pula H. Okay, sama juga H kita seimbangkan H. Kita tengok sebelah mana? Tengok sebelah reactant. Okey seimbangkan H tengok sebelah reactant. So bila kita tengok sebelah reactant H sebelah reactant ada 8. Okey kemudian manakala H sebelah produk ada 2 sahaja. So kita nak letak berapa nak bagi seimbang. Ah, okey kita letakkan 4. 4 darat 2 8. Okey so H sebelah reactant ada sorry H sebelah reactant ada 4 ada 8. Okay and then his sebelah produk juga adalah pint Okay so dah seimbang And then the last one Barulah kamu seimbangkan O Okay barulah kita seimbangkan O Dan bila kita nak seimbangkan O O ni special sikit Kita tengok sebelah mana Kita tengok sebelah produk dahulu Okay and then bila kita tengok sebelah produk O kat sini ada berapa Ada satu Tapi jangan lupa kat depan ni Jangan lupa kat depan ni kena buat apa teacher? Kena darabkan dia. So, 4 darab 1. Ni 1 eh. 4 darab 1 kita dapat T. Oh, kat sini ada 4. Okey, kemudian jangan lupa yang ni. Okey, jangan lupa yang ni. Kat sini ada 2. Okey, kat depan ni ada 3. So, jangan lupa 3 darab 2. Okey, 3 darab 2. So, kita dapat T. Uh, 6. Okay, so kita punya O sebelah produk adalah sepuluh. O sebelah produk adalah sepuluh. Okay, so barulah kita tengok O sebelah reactant. Okay, kita dapati O sebelah reactant ada dua sahaja. So, kita nak buat apa? Nak dapatkan sepuluh, kita letakkan lima. Lima darat dua, sepuluh. Okay, so sekarang O sebelah reactant dah ada sepuluh. Dan O sebelah produk juga ada sepuluh. So, persamaan kita dah pun seimbang. Okay, dapat? Okay. And then, teacher bagi lagi satu contoh. The last one. Teacher bagi contoh lain. Katakanlah kita ada C4. H4 darab 2. 8. H-nya 10. Okay. Tambah dengan O2. Menghasilkan carbon dioxide dan juga water. Okey ni kita cuba buat cepat eh. Okey langkah pertama ingat balik langkah pertama seimbangkan H. H ada, sorry langkah pertama seimbangkan C. C ada 4. C sebelah sini ada 1. So nak letak berapa? Kita letakkan 4. Ha, nampak? Kamu bila kamu dah sentiasa buat, kamu akan mahir. Okay, and then langkah kedua, seimbangkan apa? Langkah kedua kita mesti seimbangkan H. Okay, H sebelah sini ada 10. Manakala H sebelah sini ada 2 sahaja. So, kita nak letak berapa? Kita letakkan 5. 5 darab 2, 10. Ha, okay. Kemudian langkah ketiga kita seimbangkan apa? Langkah ketiga kita seimbangkan O. O sebelah sini ada satu. Jangan lupa darab dengan lima. So, kita dapati kat sini O-nya ada 5. Okay, and then O kat sini ada berapa? 4 darab 2. 4 darab 2. So, ada berapa? 8. Kat sini ada 8. Okay, so bila kat sini ada 8, 8 tambah 5. Ha, 8 tambah 5 dapat berapa? 13. Ha, dapat 13. Manakala, oh kat sini pula ada dua sahaja. So macam mana ni teacher? Okey, oh kat sebelah sini ada dua sahaja. So kalau kamu dapati jawapan kamu adalah ganjil. Okey, kalau jawapan kamu adalah ganjil, jangan risau. Kamu just letak 13 per 2. Ha, dia jadi pecahan. 13 per 2. Tapi jangan bahagi ya. Eh. Jangan pula kamu tekan kalkulator 13 bahagi 2 kamu tulis dalam bentuk point. Ha, okey tak boleh. Okey tak boleh eh. Biarkan kekalkan 13 per 2 macam tu. Okey so bila 13 per 2. Let's say teacher tulis macam ni. 13 per 2. Ni kan. Okay. Kemudian darab dengan 2 yang ni. Ha, so bila kita mati kan. Kita akan dapat 13 Okay, so kamu kekalkan dengan 13 per 2 Jangan pula kamu tekan kalkulator Kamu tulis dalam bentuk point Tak mau eh Okay, dapat Okay, katakanlah kamu tak nak tulis dalam bentuk macam ni Okay, kita tulis lain eh Okay, so kita dapati jawapan kita C4H10 Tambah 13 per 2 O2 Menghasilkan 4 CO2 Tambah 5H2O. Okey, katakanlah kamu tak nak dalam bentuk pecahan macam ni. Ha, nampak macam tak lah teacher dalam bentuk pecahan. Okey, kamu boleh tulis dalam bentuk biasa dengan syarat kamu kena darabkan 2 ni. Okey, darabkan 2 ni dengan semua sekali persamaan dalam ni. Okey, macam mana tu? Okey, kamu darabkan 2 darabkan dengan satu yang kat depan ni. So kamu akan dapat 2C4H10. Maksudnya kat sini ni kamu darabkan semua sekali dengan 2. Okey tambah dengan 13 okey 13/2 per 2 darab 2 so kamu dapati 13 O2. Okey 13 O2 kan ha ni konsep dia. Okey and then menghasilkan 4 darab 2 so 8 CO2. 8 CO2 tambah dengan 5 darab 2 10 H2O. Kamu just darabkan dengan bahagian hadapan sahaja. Okey ni yang hadapan ni. Yang ni 1. Okey yang ni 13 per 2. Yang ni 4. Yang ni 5. Haa ah, daratkan nisbah stiokometrinya. Jangan darat. Okey jangan pula kamu pergi darat yang ni eh. Okey jangan pula kamu pergi darat yang ni eh. Ok jangan darat yang ni. Okey kamu just darat dengan nisbah stiokometrinya yang kita buat warna kuning tu je. Okey faham? So itu adalah contoh sekiranya dalam bentuk pecahan. Okay, so kat sini dapat disimpulkan bahawa sekiranya kamu dapati okey bilangan o adalah ganjil bilangan o adalah ganjil nombor ganjil 13 15 apa lagi nombor ganjil 17 5 7 okey kalau kamu dapati ianya nombor ganjil bermaksud kamu kena bahagi dengan 2 jadikan dia per 2 okey tapi kalau nombor genap kamu just uh, darab macam biasalah okey contoh teacher ambil contoh lain ah ha? okey contoh lain Okey yang memerlukan kamu jadi per macam tu Ataupun memerlukan kamu bahagi Let's say kita ada C6 Okey C6H6 darat 2 12 tambah 2 14 Okey tambah dengan O2 Kenapa tambah O2? Sebab dia mengalami tindak balas pembakaran So bila tindak balas pembakaran Mesti, ber, uh, mesti uh, tambah dengan O2 Tindak balas pembakaran lengkap eh Okay, so menghasilkan karbon dioksida dan juga air, karbon dioksida and water. Okay, so ingat balik formula kita, cara nak seimbangkan adalah CHO. Yang pertama, seimbangkan C. Okay, yang pertama, seimbangkan C. Tengok sebelah reactant. Tengok sebelah reactant. So kita ada 6. So bila 6 kat sini, kat sini pun kita kena letak 6. Okey, so C kita dah seimbang. Okey, C sebelah sini ada enam, C sebelah sini pun ada enam. Okay, langkah kedua, seimbangkan H. Tengok sebelah mana, teacher? Reactant juga, jangan lupa seimbangkan H. Tengok juga sebelah reactant. Okay, so H kat sini ada empat belas. Okay, sedangkan H kat sini ada dua sahaja. Okay, so kita nak dapatkan empat belas. Kita darab dengan berapa? Darabkan dengan 7. 7 darab 2, 14. Okay, so H kat sini dah ada 14. H kat sini pun dah ada 14. Okay, now the last one. Kita seimbangkan O. Ingat, bila kita seimbangkan O, kita tengok sebelah reactant. Tengok sebelah reactant. Ah, sorry, tengok sebelah produk. Reactant, reactant, re produk. Reactant, reactant, re produk. Reactant, reactant. Re and then the last one is produk. Okay, so kita tengok sebelah produk. Okay, so sekarang ni produk kita, oh kat sini ada satu tetapi jangan lupa kamu darabkan dengan tujuh. Okay, so tujuh darab satu kita dapati kat sini O nya ada tujuh. Okay, O oh, kat sini ada tujuh. Okay, and then yang kat sini pula, O oh, kat sini ada dua tapi jangan lupa darab dengan enam. Enam darab dua, dua belas. Okay, so kita tambahkan dengan dua belas kat sini. Okay, so bila kita tambahkan dengan 12 kita dapat berapa? Okey 6 darab 2 12 ah betul. Okey so oh kat sini kita akan dapat 19. Ha ah, so oh kat sini kita dapat 19. Okey sedangkan O sebelah sini hanya ada dua sahaja. Okey so macam mana kita nak buat? Okey kamu tengok yang ini adalah nombor ganjil ataupun nombor genap? 19 adalah nombor ganjil. So, bila nombor ganjil bermaksud kamu kena bahagikan dengan 2. Per dengan 2. Okay, jadi, 19 per 2. 19 per 2. So, O sebelah sini juga adalah 19 per 2. Okay, kamu tinggal sahaja macam tu pun dah dapat markah ataupun kalau kamu nak selesaikan lagi, ha, tak nak dalam bentuk pecahan macam tu, nak selesaikan lagi, boleh tak ada masalah. So, kita kena buat apa? Kita darabkan semua sekali ini dengan dua. Kenapa kena darab dengan dua? Tak darab dengan tiga ke dengan empat ke? Okay, kamu tengoklah kat sini ha, sebab dia per dua. Okey, ha tujuan kita darab tu kita nak menghilangkan dua yang kat bawah tu. Okey, so bila kita darabkan semua dengan dua, kita akan dapat formula persamaan yang baru. Okey, so kita akan dapat 2 1 kat depan ni tak tulis apa-apa bermaksud 2 1. So 2C6H14 tambah, ha ni. Okey, yang kat sini ni, okey yang ni ni, okey yang ni 2 19 per 2. So kita matikan dia. Okay, so kita akan dapat persamaan kita adalah 19 O2. Ha, dua yang kat bawah ni dah hilang eh. 19 O2 menghasilkan 6 darab 2, 12 CO2 tambah dengan 7 darab 2, 14 H2O. Ataupun kamu boleh tulis dalam bentuk macam ni. Ha, terpulang lah. So ingat kalau O kita dalam bentuk ganjil, okay, kalau ganjil kamu perkan dengan dua. Okey, tapi kalau dia genak, ha, macam tadi genak, kamu just darab je lah dengan dua. Okey, contoh macam tadi kan. Ha, darab je lah dengan dua. Kalau dia nombor genak. Ha, ni contoh nombor genak. Sepuluh. Okey, sepuluh. Nak dapatkan sepuluh. So, lima darab dua. Okey, boleh? Okey, faham eh? Okey so yang ni nanti kamu buat lagi latihan dalam modul. Okay, seterusnya kita nak tengok pula bagaimana sekiranya Ha, bagaimana sekiranya alkin mengalami tindak balas pembakaran yang tidak lengkap? Okay, what happen if alkin undergo incomplete combustion? Okay, apabila alkin mengalami tindak balas pembakaran yang tidak lengkap, when there is not enough or limited supply of oxygen. Okay, dia mengalami tindak balas pembakaran yang tidak lengkap sekiranya kekurangan oksigen. Okay, ataupun oksigen tak cukup, limit. Okay, incomplete combustion, alkane produce carbon particles. Okay, dia akan menghasilkan C. Kalau complete combustion, dia akan menghasilkan carbon dioxide. Nampak? Incomplete combustion, dia akan menghasilkan C. Okay, in the form of soot. Okay, dalam bentuk uh, apa? jelaga. Okay, dan juga carbon monoxide gas, CO. Okay, CO eh. Okay, carbon monoxide. Which is poisonous and water. Okey karbon monoksida ini adalah beracun. Okey dan juga air. Ha tengoklah. Okey sama ada dia menghasilkan C ataupun a uh, karbon partikel, atau uh, a karbon monoksida. Okey so this is example for the incomplete combustion of methane. Okey yang ni yang biasa biasanya soalan dia akan maklumlah sama ada pembakaran tu lengkap ataupun tidak lengkap. So kalau pembakaran yang lengkap, biasanya yang keluar dalam peperiksaan adalah pembakaran yang lengkap yang ni eh. Okey so yang ini ni wajib kamu kena tahu. Okey wala bagaimanapun untuk yang ni pun kamu mesti kena tahu. So untuk pembakaran yang tidak lengkap, okey untuk incomplete combustion for incomplete combustion Okey for incomplete combustion kamu tengok combustion okey sama ada dia akan menghasilkan carbon monoxide CO ataupun carbon particles. Okay, carbon particles ni dia dalam bentuk jelaga. Okay, carbon monoxide ini dia adalah beracun ya. Okay, dia beracun which is poisonous. Okay, so Si sampingannya tetap sama iaitu air. So kat sini still tambah dengan oksigen. Ha, tapi yang ini adalah incomplete. Incomplete. So bila incomplete hasilnya macam ni lah. Sama ada CO ataupun C. Okay, dapat? Eh? Cara nak seimbangkan sama juga iaitu kamu gunakan konsep CHO. Gunakan konsep CHO. Okay, so itu adalah tindak balas pembakaran bagi alkin. Okay, ini adalah tindak balas pembakaran bagi alkin. Okay, now kita tengok tindak balas yang kedua iaitu tindak balas substitution reaction. Substitution reaction adalah tindak balas penukar gantian. Okay, bagaimana tindak balas penukar gantian? No? Okay, jom kita tengok alkene undergo substitution reaction with halogen such as chlorine and bromine under sunlight or uh, ultraviolet ataupun uv rays Okay, so alkene ni dia akan mengalami tindak balas penukar gantian dengan halogen okey dia akan mengalami tindak balas penukar gantian dengan halogen okey halogen ingat balik okey halogen adalah group 17 okey contohnya adalah chlorine dan juga bromine Okey, klorin dan bromin. Okey, bagaimana dia berlaku tu? Di bawah sinaran cahaya matahari, sunlight ataupun di bawah ultraviolet UV. Okey, so substitution reaction occur when each hydrogen atom H in alkene molecule is substituted by one, one by one with halogen atom until all the hydrogen atom H has been substituted. Okey so bagaimana tindak balas ini berlaku? Okey tindak balas penukar gantian ini berlaku apabila semua ha setiap atom H di dalam alkin ini digantikan dengan halogen. Dengan atom halogen satu persatu digantikan dengan atom halogen. Okey. Ha contohkan kita ada C okey ni kita ada CH4. Okey kita ada CH4 satu persatu H ini ah akan digantikan dengan let's kita CL dulu digantikan dengan CL okey kemudian H ini pula akan digantikan dengan CL kemudian H ini pula akan digantikan dengan CL kemudian H ini pula akan digantikan dengan CL ah that's why dia kata is substitute one by one satu persatu digantikan dengan atom halogen Okay, until all the hydrogen atom H has been substituted. Sampai semua sekali ni, H yang ada kat sini ni digantikan dengan Cl. Ha, sampai ke semuanya kita akan dapati ada Cl. Dah tak ada dah H. H tadi dah digantikan dengan Cl. So, itu yang dipanggil sebagai substitution reaction. Tindak balas penukar gantian. Dan dia hanya bertindak balas dengan halogen sahaja. Halogen sahaja eh, dan syaratnya mesti ada kehadiran uh, cahaya matahari ataupun uh, UV. Okay, sunlight or UV. Okay, so apa kepentingan sunlight ataupun UV ni? Okay, sunlight or UV ray are needed to break the covalent bond in the halogen molecule. Okay, such as chlorine to produce chlorine atom. Okay, so sebenarnya kehadiran UV ini penting untuk memutuskan ikatan antara CL dengan CL. Okay kita kan ada Cl2 Cl2 ni Cl dengan Cl tu kan okay, jadi kehadiran UV tadi Kehadiran UV tu dia akan memutuskan Ikatan antara Cl dengan Cl So dia akan membentuk apa? Dia akan membentuk uh, Chlorine atom Okay Cl atom Dia akan membentuk Chlorine atom So Chlorine atom inilah yang akan Menggantikan H ini satu per satu Okay boleh? So kena ada kehadiran UV ataupun sunlight. Contoh ya? kita tengok contoh kat sini examples. Okey, jom kita tengok contoh bagaimana proses ataupun tindak balas penukar gantian ini berlaku. Okey, contoh kita ada Okey, when methane gas CH4 react with chlorine gas under sunlight. Okey, various molecule are formed due to the substitution reaction. Okey, and then the following chemical equation show how the chlorine atom Cl from the chlorine molecule Cl2 replace stage by stage the hydrogen atom H from the methane molecule CH4 until tetrachloromethane molecule CCl4 is formed. Ah, ha, so kat sini kita ambil contoh methane. Okay, methane akan bertindak balas dengan chlorine di bawah cahaya matahari. Okey. So kita tengok satu persatu dia ada stage dia. Okey, kita ada berapa stage? Ada empat stage. Ha, tengok bagaimana ada empat stage ini. Tengok cara dia macam mana. Okey, stage yang pertama. Okey, stage yang pertama, kamu tengok kat sini kita ada metin, mama, mama, mama bermaksud satu kan. So kita ada C1. Okey, C1, ingat C1 H4, CH4 kan. Okey, so bila kita lukis dia macam nilah. CH4. Okay. And then kita ada klorin kat sini. Okay. Cl2. Dan ingat kehadiran UV ini dia akan memecahkan ikatan antara Cl dengan Cl. So Cl sekarang ini bebas dalam bentuk atom. So that's why dia akan gantikan H ini. Okay. So dia ganti H ini. Tempat H ini telah digantikan dengan Cl. Okay. Nampak? Okay. And then Cl yang ada satu ini dia akan combine dengan siapa? Dia akan combine dengan H yang seorang tadi. Ha, yang dah terbebas tu. Okay, so dia akan membentuk hcl Okay, dia akan membentuk hcl so kat sini nama dia okey tadi metane yang ni metane okey yang ni ni klorometin ni kan dia ada chlorine chlorine dia akan jadi kloro kalau bromin dia jadi bromo ha kalau fluorine dia jadi fluoro Okay, so chlorine jadi kloro klorometin okey kloro combine dengan metin klorometin so kloro ni datangnya daripada chlorine Okey, klorin dia akan jadi kloro. Kalau bromin, okey, bromin dia akan jadi bromo. Okey, boleh. Okey, and then, okey, kamu tengok pula kat sini. Okey, kita ambil yang ni. Ha, ambil yang klorometin ni. Okey, klorometin ni dia akan mengalami pula langkah kedua, stage kedua. Okey, so Cl tadi, ha, Cl yang lain pula ni akan mengalami Okay, dia akan ganti pula H yang ada kat sini. Okay, satu H dah diganti kan? Eh? Okay, so yang ni dia akan membentuk pula diklorometin. Ah, ha, sekarang ni dah diambil alih oleh dua C dah kat sini. Okay, ah ha, kenapa di? Di ini merujuk kepada dua. Apa yang dua? Kloro ni. Kloro ni ada dua. So, di ini menunjukkan dua. Satu, dua. So, diklorometin. Metin kekal di Okey, HCl ni datang daripada mana? Datang daripada C yang ni dan juga H yang ni yang bergabung akan membentuk HCl. Okey, seterusnya. Seterusnya, okey, diklorometin, ni diklorometin ni akan mengalami pula stage yang ketiga. Okey, nampak? Dia mengalami stage yang ketiga diklorometin ni. Okey, di mana? Ah, di mana atom klorin ini akan menggantikan pula H yang kat bawah ni. Okey, so H Okay, H ini telah digantikan so dia akan bertindak balas dengan Cl yang ni untuk membentuk HCl. Okay, sekarang ni kita dah ada berapa C? Kita dah ada 3 C. So, bila 3 dia jadi tri. Tri. Tri, tri chlorometin. Tri ini merujuk kepada 3. Apa yang 3? C. Cl, sorry. Cl. So, dah ada 3 Cl. Tri chlorometin. Okay, and then last kali. Okay, last kali dia akan mengalami stage 4. Okey stage 4 di mana ada satu lagi Cl Ada satu lagi H kan Okey so Cl akan menggantikan pula H yang kat sini Yang trifluorometin tadi untuk membentuk tetra Tetra ini menunjukkan 4 Tetra klorometin ha, So ada berapa kloro tadi? Ada berapa klorin? Ada 4 Okey so sekarang ni semua atom H telah pun digantikan dengan Cl Semua atom H telah pun digantikan dengan Cl So selesailah tindak balas Uh, substitution kita uh, Tindak balas menukar gantian Selesai Dan hasil akhirnya adalah tetra -metin. Hasil akhirnya adalah tetra Hasil akhirnya adalah tetra Okey, dapat tak? Okey, sebelum kita pergi tengok kepada latihan Okey, teacher cuba buat dulu Okey, kita cuba tengok balik Ingat balik dia ada berapa langkah? Dia ada empat langkah Ada empat stage Okey, ada empat stage. Langkah pertama. Ha, nah, langkah pertama, kamu boleh je tulis CH4 ni dulu. Okey, sekejap eh. Saya buka sana ni. Ya. Okey, langkah pertama, kamu tulis CH4. Okey, CH4 bertindak balas dengan CL2. Okey, dengan kehadiran UV. Okey, dengan kehadiran UV. Okey, dengan kehadiran UV. Okey, so apa hasilnya? Okey, CH4 kamu kulukih. Okay, lukihkan CH4 ini. Ha, ah, macam ni. Okay, ini adalah langkah satu. Stage one. Okay, tambah dengan Cl, Cl. Menghasilkan. Okay, yang ni. Cl ini akan menggantikan H yang pertama. Okay, bila dia menggantikan H yang pertama. Okay, kita dapati C. Okay, H ini telah digantikan dengan CL. Okey sini H, sini H, sini H. Okey tambah dengan. Okey H tadi, H yang telah digantikan ni. Okey H telah yang diganti ini dia akan bertindak balas dengan CL yang ni. Untuk membentuk HCL. Okey so hasil sampingannya adalah HCL. Okey nampak tak? Okey so ini namanya apa? Okey ini namanya adalah methane. Okey so dia dah membentuk kloro metin. Kloro metin. Ha nampak itu adalah stage yang pertama. Okey kemudian kita tengok pula stage yang kedua. Okey stage yang kedua, stage yang kedua ini kita ambil yang kloro metin ini tau. Kita ambil yang kloro metin ini tulis kat bawah. Okey so kita tulis kloro metin yang ada yang kat atas tu kita tuliskan ke bawah. Kita okay, tulis ke bawah. Okey Cl ini Okey, nampak tak ni? Ha, macam tu caranya. Okay, and then tulis nama dia chlorometin. Chlorometin. Okay, tambahkan lagi dengan Cl. Cl, Cl. Okay, dengan kehadiran UV. Okay, dengan kehadiran UV. So, Cl ini akan ganti pula H yang ada kat atas ni. Okey, bila dia ganti kita akan dapati C Okey, H H Okey, sekarang ni kita dah ada 2Cl. Cl Cl. CL. Okey, nampak? Okey, and then tambah dengan HCl. Mana datang HCl ni? Okey, H ini akan yang disingkirkan tadi akan bertindak balas dengan Cl yang ini untuk membentuk HCl. Okey, nampak tak? Okey, so sekarang ni hasil kita adalah kalau tadi kloro metin yang ni disebabkan dia dah ada dua, so dia akan jadi di kloro metin. Dia dah jadi di kloro metin. Okey, so sekarang ni untuk stage yang ketiga, okey untuk stage yang ketiga, di kloro metin ini, okey di kloro metin ini kita ambil pula tulis pada stage yang ketiga. Ha, kita tulis pula pada stage yang ketiga. Okay, ketiga. Okey, kita tulis pula pada stage yang ketiga. Okey, tulis balik yang kat atas. C, H, H. Okey, kat sini C, L dah dua diganti. Kita okay, tambah dengan C, L, C, L. Dengan kehadiran U, V. Okey, so apa jadi? H, uh, C, L ini akan menggantikan pula H yang kat bawah ni. Okay, so kita akan dapati. Okay, so kita akan dapati CH. Okay, so sekarang ni dah CL, CL, CL. Ha, ah, okay, and then H yang telah diganti dengan tadi akan bertindak balas dengan CL ini untuk membentuk HCL. HCL. Okay, so sekarang nama dia adalah tadi di, sekarang ni dah try. Chloromethane Kenapa try? Sebab kita ada tiga. Try merujuk kepada tiga. Ah, and then the last one. Okay, yang keempat. Okay, yang keempat kita tulis balik yang ni. Trichloromethane Okay, tulis balik. C, H. Kita okay, tambah dengan Cl, Cl. Okay, so kat sini kita ada Cl. Dah ada tiga kan? Cl, Cl ni. Okay, kita gantikan pula dengan yang ini. The last one. Okay, so apa hasil kita? yang okay, hasilnya adalah C. Ah, semua dah digantikan dengan Cl, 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 Cl. Okey, manakala H ini akan bertindak balas dengan C yang ini kemhasikan HCl. Tambah HCl. Okay, so sekarang ni ah dah complete and then namanya adalah tetra. Tetra klorometin kenapa tetra? Okay, kenapa tetra? Sebab tetra ini merujuk kepada empat. Merujuk kepada empat atom Cl. Okay, tri merujuk kepada tiga atom Cl. Di merujuk kepada dua atom Cl. Okay, boleh? Dapat? Eh? So ini adalah substitution reaction Tidak balas penukar gantian Di mana semua atom H dalam metin Telah digantikan dengan halogen Contoh kat sini ada Cl So macam mana pula kalau dengan Br Bromine tu je ha, Ganti je lah Okay sama je konsep dia Cuma yang Cl ni kamu gantikan dengan Br Okay yang Cl ni kamu gantikan dengan Br Contoh kat sini Kalau yang trichlorometin ni ha, Contohnya Cl Sorry Contohnya C Okay, C, B, R, B, R, H. Okay, contoh yang ni ya. So, dia dah jadi, nama dia dah jadi try bromo. Okay, namanya dah jadi try bromo. Tri -bromo okay, bromo. Kamu just ganti yang tu je. Kalau tadi kloro. So, dia dah jadi bromo. Okay, dapat ya. Okay, sekarang ni kita tengok kepada activity 2H. Okay, activity 2H. Okay, tengok activity 2H. Conduct this activity in groups. Ha, ah, okay, tak apalah kamu buat seseorang kat rumah sebab kita PDPR kan. Okay, write the balance equation for the combustion of the following alkane. Okay, yang ni teacher nak kamu buat sendiri. Bagaimana nak tulis persamaan seimbang untuk tindak balas pembakaran bagi alkin tersebut? Teacher, yang ni tindak balas pembakaran lengkap ataupun tidak lengkap? Ha, complete combustion or incomplete combustion? Okay, kalau tak dinyatakan macam ni, okay, kalau soalan tak nyatakan, that means ini adalah complete combustion. Ini adalah complete combustion. So, terus saja kamu buat, kamu ingat balik alkin bertindak balas dengan oksigen, sebut sahaja combustion mesti tambah O2. Sebut sahaja combustion mesti tambah O2. Dan hasilnya adalah carbon dioxide and water. Carbon dioxide and water. Ingat yang tu. Boleh? Okay and then. Cara nak seimbangkan persamaan. Ingat balik cara nak seimbangkan persamaan. CHO. CHO. Okey, langkah pertama seimbangkan C tengok sebelah reactant, langkah kedua seimbangkan H tengok sebelah reactant. And then the last one, barulah kita seimbangkan O kita tengok sebelah produk. Okey, boleh? Okey, let's say O nya ganjil. Kalau kita dapati O nya adalah ganjil, kita per dengan 2. Kalau dia genap, kita darabkan dengan 2. Nah, yang tu hati-hati eh. Okey, so teacher nak kamu buat sendiri untuk etin, propin, hexane dan juga octane. Okey, seterusnya soalan nombor dua. Based on your knowledge on the reaction between alkene and halogen, discuss how ethene, C2H6 and bromine react with the presence of sunlight. Okey, tadi kita bincang metane. Okey, metane bertindak balas dengan klorin. Okey, so sekarang ni soalan minta untuk eten. Okey, eten C2H6 bertindak balas dengan bromin. Okey, macam mana nak buat dengan kehadiran sunlight? Okay, you has to write the equation for each stage of the substitution reaction that occur. Okay, so and then name each of the compound form. Dia suruh kamu tulis persamaan bagi setiap stage. Okay, bagi setiap peringkat yang ada. Kemudian namakan sebatian. Okay, kalau tak di empat stage. Sebab apa empat stage? Sebab kita ada empat H sahaja. Okay, so agak-agak yang ni sampai berapa stage ni? Okay, jom kita buat sama-sama. Okay, let's say kita ada etens okay, C2H6. Okay, stage yang pertama C2H6. Bertindak balas dengan bromin, Br2. Okay, dengan kehadiran UV. Okay, so apa jadi? Kita buang satu H. Okay, yang ni, yang tak di ni kita lukis kan? Okay, kalau yang tadi teacher banyak lukis kan? Okay, sekarang ni kita nak tulis sebab dia kata write the equation. Okay, so kita just tulis sahaja. Okay, C2H6. Okay, tambah dengan BR2. Kamu buang satu H kan? Tadi dia ganti kan? Okay, so kita buang satu H. Kita gantikan dengan BR. So sekarang ni kita ada C2H5BR. Tambah hasil sampingannya HBR. Ah, okay, so macam mana benda tu boleh berlaku teacher? Okay, kamu ingat balik Kalau teacher lukis kat sini C2 H6 okay. C2 H6 Kalau teacher tulis balik yang ni Okay, tambah dengan B up B up Okay, so apa hasilnya? Okay, yang ni ni Okay, dia gantikan dengan yang ni H ini So kita dapati C kita kekal dengan 2 tau C kekal 2 C kekal 2 ke okay, H sekarang ada berapa? 1 2 3 4 5. Ah, so H ni ada 5. Manakala H ini telah digantikan dengan Br. So, sebab tu letak Br kat sini. Ah, ha, tambah dengan H yang telah digantikan tadi akan bertindak balas dengan Br yang ini so akan dia bentuk HBr. Ha, nampak tak? Okey, so itu kalau kita lukis dia punya persamaan tu. Okay, so sekarang ni sebab dia nak persamaan sahaja write the equation so kita tak perlulah lukis macam ni. Okay, kita just write the equation. Okay, so and then Okay, tu stage yang pertama. Okay, dia suruh kamu namakan name each of the compound form. Okay, disebabkan yang ni adalah etin. Okay, yang ni adalah etin. So, yang ini kita dah ada biak. So, dia akan jadi bromo. Bromo etin. Okay, bromo etin. Okay, and then stage yang kedua. Okay, stage yang kedua kita tulis balik yang ni. Bromo etin ni tulis balik ke bawah. C2H5BR. C2H5BR. Okay, tambah dengan BR2. Okay, tambah dengan BR2 akan menghasilkan yang kali dengan UV eh. Okay, akan menghasilkan sekarang ni. Okay, kamu tolak lagi satu H. Okay, kamu tolakkan lagi satu H. Ini lima eh. Okay. And then kamu tolak lagi satu H, kita akan dapati C2H4. C2H4. Okay, C2H4 and then jangan lupa kamu tambahkan dengan BR ni. BR tadi ada satu kan? Kamu tambahkan satu. Okay, so sekarang ni dia jadi BR2. BR2. Tambah dengan HBR. Okay, dapat? Okay. Okey, kalau tadi bromoetene sekarang disebabkan dia dah ada dua kat sini so dia dah jadi di bromoetene. Dia dah jadi di bromoetene. Okey, dapat ya? Okey, kemudian langkah yang ketiga. Okey, langkah ketiga kita tulis dibromoetene ni di bawah. Okey, C2H4 Br2 tambah lagi Br2. Okey, dengan kehadiran UV. Okey, kamu tolak H1. Ha, sebab dia ganti lagi. Okey, C ini kekal. C-nya tetap dua. Okey, C-nya tetap dua. Kalau tadi H-nya empat, kamu tolak satu, kamu akan dapat H-nya tiga. H-nya tiga. So, tempat H lagi satu digantikan oleh BR. So, tadi BR kita ada dua sahaja kan? Ha, BR ni ada dua. So, kamu tambah lagi satu. Sekarang kita ada BR tiga. Br3 tambah dengan HBr. Okey, so tadi di So sekarang ni kita ada tribromoetene. Kita dah ada tribromoetene. Okey, and then langkah keempat. Okey, langkah keempat kita tulis pula dibromoetene ni kat bawah. Okey, tulis kat bawah C2H3Br3 tambah lagi dengan Br2 dengan kehadiran UV. Ha sama konsep dia C kekal C2. KH okay, tadi, KH okay, tadi 3 kan. Kamu tolak lagi satu. Okey, tolak lagi satu, so, sekarang ni H kita tinggal 2 dan tempat H itu telah digantikan dengan Br. Br pula kamu tambah 1 jadi 4. Asalnya Br3. So, sekarang dah jadi 4. Kita okay, tambah dengan HBr. Okay, so sekarang ni hasil kita empat. Empat ada tetra. Okay, empat adalah tetra bromo etin. Tetra bromo etin. Okay, and then tetra bromo etin ini masih lagi mengalami tindak balas penukar gantian substitution reaction sebab masih lagi ada H kat situ. Okay, masih lagi ada H. So, kita tulis pula kat sini. C2, H2, Br4 tambah lagi dengan Br2 akan menghasilkan okey kalau tadi H nya 2 kamu tolakkan lagi so sekarang ni H kita dah tinggal 1 okey 2 tolak 1 dah tinggal 1 dan jangan lupa Br ini kamu tambahkan 1. Br dah jadi 5 tambah dengan H BR. okey Br dah jadi 5 ha kan confuse pula tulisan doktor teacher ni KBR5. Okay, okay, and then kalau tak tetra. Ha, macam mana pula dengan lima tu je? Ha, okay, mama eat papaya but papa penta. Okay, penta bromo. Eating. Okay, penta tu merujuk kepada lima. Ha, sekarang ni BR kita dah ada lima. Okay, so stage berapa dah kita? Stage lima. Okay, sekarang ni penta bromo tadi kamu tulis pula kat bawah ni C2H1 BR5. Sebab apa? Sebab H nya still ada. Substitution reaction dia mesti ganti semua H yang ada tu dengan halogen. Okay, and then kita gantikan lagi dengan BR2 dengan kehadiran UV. Okay, so H Tolak satu, tak ada. Habis dah H, selesai H. C kekal dua eh. Okay, so yang ini bertambah. BR dah jadi enam. Okay, BR dah jadi enam. Tambah dengan HBR. Okay, so selesailah semua H telah digantikan dengan atom uh, bromin. Okay, dengan atom halogen. So nama dia ni apa teacher ni? Enam heksa. Okay, heksa bromoitin heksa bromo etin. Okey, so selesai kita punya tindak balas ini. Okey, selesai kita punya tindak balas di mana semua atom H telah pun digantikan dengan atom bromin. sama juga konsep dia. Kalau klorin pun sama. Cuma tukar nama saja Klorin jadi kloro. Boleh kan? Ha? Ya? Okey. So ini adalah substitution reaction. So stage-nya bergantung kepada bilangan H yang ada. Okay? Ha, bergantung pada bilangan H yang ada. So, teacher harap kamu faham. Jangan lupa buat latihan ini. Okay, so yang ni teacher nak kamu cuba pula buat untuk klorin. Okay, cuba buat untuk klorin yang ni. So, that's mean kamu ada dua persamaan. Ya. Eh. Satu. Okay, satu tindak balas dengan bromin. Okay, lagi satu teacher nak kamu buat untuk klorin. Boleh ha? Dan namakan sekali. Ikut stage macam ni. Okay, and then yang ni pun sama. Teacher nak kamu cuba buat untuk bromin. Teacher dah bagi contoh klorin. Dalam buku dah ada contoh klorin. So, teacher nak kamu buat untuk bromin. Boleh ha? Okey, buat yang tu dan juga selesaikan semua aktiviti 2H untuk soalan nombor 1. Okey, so itu sahaja daripada teacher. Okay, nanti kita jumpa lagi next video untuk kita tengok lagi chemical properties for the alkene. Tadi baru alkene dah. Ha, nanti kita ada lagi alkene, alkohol, carboxylic acid. Ha, okay. So nanti jumpa lagi teacher next video untuk Uh, chemical properties for the alkene. Untuk hari ini, teacher harap kamu faham eh. Okay, so itu sahaja daripada teacher. Sekiranya kamu rasa video teacher ini bermanfaat untuk kamu, jangan lupa subscribe and like. Bye-bye. Assalamualaikum.